Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-masyriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunaqqi ath-thawbul abyadu min ad-danas. Allahumma ghasilni min khataayaya bil ma'i wath-thalji wal barad. Dan bagi masyarakat kita yang kebanyakannya bermazhab Syafi'i, mereka sering membaca doa iftitah yang berbunyi wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ada kalanya dibaca wa ana minal muslimin. Sebenarnya doa iftitah ini tidak berhenti di sini. Kalau mengikut hadis yang sahih, ia bersambung sehinggalah ke lafaz astaghfirullah wa atubu ilaih. Jadi bagi mereka yang membaca doa iftitah yang bermula dengan wajjahtu wajhiya, hendaklah dihabiskan sampai lafaz wa atubu ilaih. Begitu juga ada kesilapan yang berlaku di dalam masyarakat kita yang mana menyambung doa iftitah yang berbunyi Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, kemudian disambung dengan wajjahtu wajhiya sehingga wa ana minal muslimin. Ini juga tidak ada hadis yang sahih yang menunjukkan seperti itu. Tetapi yang ada Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, ia hanya berhenti di sini. Kalau ingin membaca sambungannya wajjahtu wajhiya, ini dipisahkan. Ini setelah membaca Allahu Akbar, yakni takbiratul ihram, bersedekap di dada, terus wajjahtu wajhiya, dan dihabiskan doa iftitah ini sampai astaghfirullah wa atubu ilaih. Jadi ini juga perlu diperhatikan agar solat kita sempurna sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya katakan tadi, supaya solat kita sempurna, kita perlu membaca doa iftitah. Mungkin ada di antara tuan-tuan dan puan-puan ingin dalilnya. Jadi dalilnya adalah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, "La tatimmu salatun li ahadin minan nasi hatta yukabbira wa yahmadallaha jalla wa azza wa yuthni alaihi wa yaqra'a bima tayassara minal Qur'an." Bermaksud tidak sempurna solat seseorang sebelum ia bertakbir, memuji Allah azza wa jalla, menyanjungnya dan membaca ayat-ayat Al-Quran yang dihafalnya. Jadi yang dikatakan wa yahmadallah wa yuthni alaihi dimaksudkan adalah doa iftitah. Jadi dengan hadis yang sahih ini, sewajarnya kita sekalian memelihara kesempurnaan solat kita dengan membaca doa iftitah, sama ada yang panjang atau yang pendek, kerana ada banyak cara-cara doa iftitah yang diajarkan oleh Rasulullah SAW dalam hadis-hadisnya yang sahih. Jadi perhatikanlah apa yang saya jelaskan kepada tuan-tuan dan puan-puan agar tidak meninggalkan doa iftitah, sama ada dalam solat wajib ataupun dalam solat sunnah. Setelah membaca doa iftitah, Rasulullah SAW mengajar kita supaya membaca ta'awuz dan basmalah. Arti ta'awuz ialah membaca a'udzubillahi minasyaitanirrajim, dan arti basmalah ialah membaca bismillahirrahmanirrahim. Ada beberapa ta'awuz yang diajarkan oleh Rasulullah SAW kepada kita sekalian yang boleh dibaca semasa kita solat. Di antara ta'awuz, selain daripada a'udzubillahi minasyaitanirrajim, terdapat lagi dua ta'awuz yang dibaca oleh Rasulullah SAW di dalam solat. Ta'awuz tersebut ialah a'udzubillahi minasyaitanirrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ia bermaksud aku berlindung kepada Allah dari syaitan yang terkutuk, dari semburannya, yakni yang menyebabkan gila, dari kesombongannya, dan dari hembusan orang yang menyebabkan kerosakan akhlak. Dan ta'awuz yang ketiga yang sering dibaca oleh Rasulullah SAW selain dua ta'awuz yang kita baca tadi, ialah ta'awuz yang berbunyi a'udzubillahi sami'il alim minasyaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bermaksud aku berlindung kepada Allah yang maha mendengar dan maha mengetahui dari syaitan terkutuk, dari semburannya, dari kesombongannya, dan dari hembusannya.
Setelah selesai membaca A'udzubillahi minasyaitanirrajim dan memilih salah satu daripada ta'awuz yang 3, dan setelah selesai membaca Bismillahirrahmanirrahim, Rasulullah SAW lantas membaca Al-Fatihah. Begitu juga perlu diambil perhatian bahawa membaca Fatihah yang diajarkan oleh Rasulullah SAW bukanlah satu nafas. Sebagaimana hadis yang boleh kita fahami cara baca Rasulullah SAW yang sudah disabdakan oleh Rasulullah SAW, iaitu sebuah hadis kursi yang berbunyi, Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, qasamtu as-salata baini wa baina 'abdi nisfain. Fanisfuha li wa nisfuha li 'abdi wa li 'abdi ma sa'al. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iqra'u yaqulu al-'abdu alhamdulillahi rabbil alamin. Yaqulu Allah ta'ala hamidani 'abdi. يقول الله العبد الرحمن الرحيم. يقول الله تعالى أثنى علي عبدي. ويقول العبد مالك يوم الدين. يقول الله تعالى مجدني عبدي. يقول العبد إياك نعبد وإياك نستعين. قال فهذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. يقول العبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فقال فهؤلاء لعبدي ولعبدي ما سأل. Allah tabaraka wa ta'ala berfirman, Aku telah membahagi Al-Fatihah menjadi 2 bahagian, untukku dan untuk hambaku. Separuh untukku dan separuh untuk hambaku, dan hambaku akan mendapat bahagian dari permohonan yang diucapkannya. Rasulullah bersabda, bacalah. Apabila hamba membaca Alhamdulillah Rabbil Alamin, Allah Ta'ala menyebut hambaku memujiku. Bila hamba membaca Ar-Rahmanir Rahim, Allah Ta'ala menyahut hambaku menyanjungku. Bila hamba membaca Maliki Yaumiddin, Allah menyahut hambaku memuliakanku. Bila seorang membaca Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah menyahut ini bahagianku dan bahagian hambaku, dan hambaku akan mendapat apa yang dimintanya. Bila hamba membaca Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, Allah menyahut itu adalah hak hambaku, dia akan mendapat apa yang dimintanya. Hadis ini diriwayatkan oleh Muslim. Maka dengan hadis kursi ini, jelaslah bahawa Rasulullah SAW apabila membaca Fatihah, bagi dia membaca dari satu ayat ke satu ayat. Tidak menyambung keseluruhan ayatnya dengan 2 nafas, ataupun 3 nafas, ataupun senafas sebagaimana yang dilakukan oleh sebahagian orang-orang yang tidak mengerti tentang pengertian hadis yang saya bacakan tadi. Begitu juga Rasulullah SAW bersabda di dalam hadisnya yang sahih, La salata liman lam yaqra' bifatihatil kitab. Tidak ada solat ataupun tidak sah solat bagi sesiapa yang tidak membaca Fatihatul Kitab, yakni surah Al-Fatihah.